langkah-langkah penggunaan TV Tuition. Pertama, anda boleh klik pada kotak berwarna ungu untuk menyaring subjek pilihan. Klik pilihan pada tingkatan dahulu, kemudian klik pada pilihan subjek. Halaman di atas akan memaparkan poster pilihan subjek dan di bawah terdapat pilihan topik pembelajaran yang anda inginkan. Video akan dimainkan selepas anda klik pada poster topik. Anda juga mempunyai pilihan seksyen di sebelah kanan untuk sambungan video seterusnya.